Halo adik-adik, ketemu lagi di Nauna TV. Belajar yang asyik. Belajar menulis dan membaca sambil menggambar. Mengenal 10 sayuran hijau. B, U, N, C, I, S. Buncis. B, U, N, C, I, S. Buncis. B, R, O, K, O, L, I. Brokoli. B, R, O, K, O, L, I. Brokoli. B, A, Y, A, M. Bayam. B, A, Y, A, M. Bayam. S, E, L, E, D, R, I. Seledri. S, E, L, E, D, R, I. Seledri. S, A, W, I. Sawi. S, A, W, I. Sawi. K, U, B, I, S. Kupis. K, U, B, I, S. Kupis. K, E, P, I, M, U, N. Ketimun. K, E, T, I, M, U, N. Ketimun. K, E, J, I, P, I, R. Kecipir. K, E, J, I, P, I, R. Kecipir. K, A, N, K, U,
G. Kangkung. K. A. N. K. U. N. G. Kangkung. K, A, C, A, N, G, P, A, N, G, A, N, G. Kacang panjang. K, A, C, A, N, G, P, A, N, G, A, N, G. Kacang panjang.